Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini saya ingin berkongsi kepada para penonton, kepada para pendengar tafsir secara ringkas surah An-Nisa ayat 59. Surah yang keempat ayat 59. Kenapa saya pilih ayat ini? Ha saya pilih sebab ayat ini dia membentuk metodologi atau merupakan dansa manhaj kita dalam beragama metodologi macam mana yang saya masukkan itu ha, tak apa, jemput kita dengar dan kita kupas dan tafsir ayat ini dulu dan kemudian akan faham apa yang saya maksudkan ya, baik kita mulakan kita rujuk sama-sama ayat 59 surah An-Nisa Al Allah SWT berfirman A'udzubillahimina syaitanir Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhallazina amanu Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum fa in tanazatu fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir zalika khairu wa ahsanu ta'wila okay, mari kita semak ataupun mari kita kaji ayat ini serangkap semi serangkap okey pertama sekali Allah SWT memula, memulakan ayat ini dengan seruan wahai orang-orang yang beriman baik ayat ini ataupun dalam Al-Quran terdapat ayat-ayat lain yang Allah mulakan dengan Ya ayuhal lazina Naamanu. Kenapakah Allah mulakan dengan seruan sedemikian? Bukankah seluruh Al-Quran ini untuk kita orang-orang Islam? Ya, bukankah sepatut seluruh ayat Al-Quran ini untuk kita? Jadi kenapa hanya beberapa ayat? Beberapa ayat Allah mulakan dengan Ya Ayuhalazi Naamanu. amanu? Okey, ada beberapa sebab, ada beberapa hikmah di sebaliknya. Yang pertama sekali ialah kerana Allah SWT ingin menarik perhatian kita kerana apa yang bakal disampaikan dalam ayat itu adalah sesuatu yang istimewa, adalah sesuatu yang tinggi, tinggi nilainya. Memang keseluruhan Al-Quran itu adalah untuk kita orang-orang Islam, keseluruhannya itu untuk kita baca, kita ambil iktibar daripadanya, tetapi ada beberapa ayat yang Allah nak kita beri uh, fokus yang lebih. Ha, jadi sebab tu Allah menyuruh sebagaimana seorang guru apabila dia masuk bilik darjah, dia mengajar kepada murid-muridnya yang katakan 30 orang. Ha, jadi dia masuk-masuk, selamat pagi, assalamualaikum murid-murid terus mengajar. Memang guru tu sedang mengajar pada murid-murid tu. Tapi apabila guru tu hendak menyampaikan sesuatu yang penting apabila guru itu hendak menarik perhatian murid-muridnya. Ha, okay, katakanlah um, bilik darjah tu murid-murid situ namanya empat biru lah katakan. Ha? Empat biru, darjah empat, kelas biru. Ha, jadi guru tu akan menyeru, wahai murid-murid empat -murid, biru. Ha, jadi spesifik dekat situ tu. Walaupun pada asalnya guru tu masuk mengajar, memang mengajar seluruh murid-murid uh, dalam darjah empat biru tu. Okay, tapi bila guru menyeru, wahai murid-murid empat biru, dengar ni, cikgu nak cakap. Ha, maknanya ada satu perkara penting yang guru itu nak cakapkan. Jadi, demikian juga Al-Quran ini seluruhnya adalah untuk kita, orang Islam. Akan tetapi, apabila Allah SWT memulakan ayatnya dengan seruan, wahai orang-orang yang beriman, ha, berarti ada sesuatu yang istimewa yang Allah mahu sampaikan, yang Allah nak tarik perhatian kita kepadanya. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, apabila Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang tinggi imannya, orang-orang yang ada iman dalam dirinya, dia akan secara otomatik memberi perhatian kepadanya. Berbeza dengan orang-orang yang rendah imannya, yang minimum imannya, dia akan tak trigger apa-apa pun. Ha, dia baca macam biasa, macam tak ada apa-apa langsung pun. Ha, okay. Jadi ini menjadi ukuran kepada kita bila kita sedang baca Al-Quran itu. Bila kita jumpa Ya Ayuhalazina Amanu, adakah kita akan berhenti dan semak terjemahannya? Kalau kita faham bahasa Arab, kita baca balik apa yang Allah nak sampaikan ni. Ha, kalau kita tak faham, kita terus berhenti kejap, buka kitab terjemahan, kitab tafsir. Atau kita baca je buat tak tahu. Ha, di sini ada satu, petunjuknya di situ. Kemudiannya yang ketiga, jika seseorang itu dia sedar um, imannya dalam keadaan rendah ataupun minimum. okey? Sebab iman ini, dianya bukan fix, bukan tetap tetapi ianya bergerak. Ada tinggi, ada rendah, ada tinggi dan ada rendah. Dan kadang-kadang kita dapat rasa iman kita ini dalam keadaan yang rendah, dalam keadaan yang lemah. Bagaimana kita nak menaikkan iman tersebut? Ha, kita beri perhatian kepada ayat-ayat Al-Quran yang dimulakan dengan Ya Ayuhalazina Amanu beri perhatian, kajinya, semaknya dan praktiknya. Praktik ni saya masukkan, amalkan. Bukan suruh tiup-tiup. Bukan suruh tiup pada air minum ke apa kak. Maknanya kita amalkan. Sebagai contoh. Ha, okay. Kalau kita rujuk ayat yang menyeru, yang memerintahkan kita untuk menghadiri solat Jumaat. Okay. Ayat ke-9 dalam surah Jumaat, surah nombor 62. Allah mulakan dengan ya ayyuhal amanu apabila diseru kepada kamu untuk solat maka bersegeralah kamu ke masjid untuk mengingati Allah dan tinggalkan jual beli ah ha, lebih kurang begitu maksudnya maka orang yang dalam suasana imannya rendah ke apa dia nak meningkatkan imannya hari Jumaat je dia ingat ayat ini dia pun bersegera pergi ke masjid dan sungguh-sungguh untuk melaksanakan solat Jumaat seperti hadir awal, duduk di saf yang di hadapan, paling hadapan yang boleh berzikir sementara menunggu azan, mendengar khutbah semayang Jumaat apa semua tu dan insya-Allah selepas tu dia akan merasa kemanisan dan peningkatan iman di dalam dirinya. Ha, ini sebagai satu contoh. Okey. Jadi ayat yang bermula dengan ya ayyuhallazina amanu ni bagi orang-orang yang beriman yang ketika itu dia rasa dirinya macam kelemahan iman. Okey sebab iman ni naik turun naik turun bila dia baca, dia semak dan dia amalkannya dalam kehidupannya insyaallah. Okey Allah akan meningkatkan imannya. Ha ini antara beberapa hikmah di sebalik ayat-ayat yang bermula dengan ya ayyuhal lazina amanu. Ya, kembali kita kepada ayat ini Allah SWT mulakannya dengan Ya ayuhal lazina amanu Berarti ada perkara-perkara penting Yang Allah hendak sampaikan dalam ayat ini Yang memerlukan perhatian khusus kita Sehingga dengan itu Orang-orang yang tinggi imannya Akan memberi fokus kepadanya Dan orang-orang yang pada saat itu Terasa lemah imannya Jika dia memberi fokus dan memberi perhatian InsyaAllah dia akan merasa peningkatan dan kemanisan iman dalam dirinya. Okey? Itu ya ayuhal lazina rangkap pertama. Seterusnya apa ya? Ya Allah yang nak sampaikan tu yang memerlukan perhatian kita, Allah telah perintahkan kepada kita, taatlah kepada Allah. Taatlah kepada Rasulullah dan ulil amri di kalangan kalian. Ulil amri ini dalam kitab-kitab tafsir disebut secara bahasa orang-orang yang mengurusi, memegang urusan kalian. Boleh jadi dari sudut pemerintahan, ketua negara ataupun dari sudut apa nak kata dan juga wakil-wakilnya. Okey. Dan juga dalam urusan agama, mereka itu ialah para alim ulama. Ya. Yeah? Tapi perhatikan ya yeah, untuk ayat ini ni. Yeah. Di sisi nama Allah Allah sebut waati Allah, taatlah kepada Allah. Kepada Rasulullah sekali lagi waatiur rasul. Taatlah -ta kepada Rasulullah, tapi kepada ulil amri, perkataan taat itu tak ada. Cuba tengok. Waati Allah, okey, ati Allah, waati okay, wa Rasul wa ulil amri minkum. Kenapa perkataan taat itu tak ada? Bukan tertinggal ya, bukan tersilap ya sebab kalau manusia yang tulis, memang kadang-kadang dia tak perhati benar-benar ni. Tapi kita kena ingat, Al-Quran ini ialah Allah, Ya, dan apabila Allah SWT omit atau keluarkan sesuatu perkataan itu bukanlah secara tak sengaja ke tersilap apa ke apakah, tetapi sengaja Allah melakukan sedemikian kerana ada sebab tertentu di sebaliknya. Apakah sebabnya? Okey kalau kita rujuk rangkap ini ianya bermaksud ketaatan kepada Allah itu ialah mutlak. Ketaatan kepada Rasulullah itu adalah mutlak, adalah total. Tetapi ketaatan kepada ulil amri itu ianya tidak mutlak, ianya tidak total. Ianya berkantung sama ada apa yang diperintahkan, apa yang dilarang oleh ulil amri itu apakah ia selari dengan Allah dan rasulnya ataupun tidak. Apakah selari dengan al-Quran dan hadis Nabi ataupun tidak. Jika ianya selari, maka kita taat. Jika ia tidak selari, maka kita tidak taat. Ha, ya. Macam baru-baru ini, okey, ulil amri negara kita telah mengeluarkan perintah tidak boleh bergerak. Ha, antara daerah tidak boleh bergerak antara negeri disebabkan oleh COVID-19. Ha, kemudian Mufti Wilayah Persekutuan pun telah mengeluarkan, telah menerangkan bahawa haram hukumnya untuk melanggar perintah ini dan tetap apa pergi ha, merentas negeri, merentas daerah. Lalu ramai juga yang marah kepada keterangan Mufti tersebut. Ha, sebenarnya apa yang Mufti sebut-sebut itu adalah betul kerana ini termasuk dalam perintah Ulil Amri dan perintah ini adalah betul kerana Nabi SAW sendiri telah bersabda dalam suasana wabak. Ya? Dalam suasana adanya penyakit, baginda bersabda orang yang dalam wabak itu jangan keluar ke tempat lain. Dan orang yang dalam yang di tempat lain yang sehat, jangan masuk ke tempat wabak itu. Berarti adanya apa ni kuarantin, dilarangnya pergerakan. Jadi larangan daripada pemerintah itu adalah betul dan jika kita sengaja melanggarnya itu haram hukumnya ya ha, ini sebagai contoh ada mungkin juga ulil amri ini juga boleh bererti para ulama okey para agamawan kita sebab mereka itulah yang mengurusi hal ehwal agama kita akan tetapi ketaatan kita kepada mereka sekali lagi tidak mutlak kita hendaklah semak apakah ia selari dengan al-Quran dan sunnah jika selari maka kita taat jika tidak selari, ah ha, nanti dulu semak betul-betul. Ya, sebab kadang-kadang mungkin kita yang tak faham penjelasan mereka di sebaliknya. Ya, sebab dalil-dalil agama ini bukan saja Al-Quran dan Hadis. Tetapi ada juga kias, ada juga ha, ijumat dan sebagainya. Ya, semak dulu penjelasan mereka. Ha, tetapi di sini ada poin penting. Taatlah kepada Allah mutlak. Taatlah kepada Rasulullah mutlak tetapi kepada ulil amri baik dari sudut pemerintahan negara ataupun dari sudut urusan agama maka ianya bersyarat selagi mana selari dengan Al-Quran dan Hadis maka kita taat jika tidak selari dengan Al-Quran dan Hadis kita tidak perlu taat ha, ini penting okay? kita masuk pada rangkap seterusnya Fa'in tanah zatum fisha'in. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, kamu berselisihan, berselisihan dalam apa jua perkara, farudhu ilallahi wa rasuli. Maka kembalikanlah ia kepada bukan lagi pada ulil amri itu, bukan lagi kepada ulama itu, tetapi kepada Allah dan Rasulnya, kepada Al-Quran dan juga Sunnah. Sebab, ok, saya bukan nak bincang dalam hal politik atau hal pemerintahan, tetapi lebih kepada dalam urusan agama ini. Sebab dalam urusan agama, sama-sama kita tahu, dalam beberapa perkara ada khilaf. Dalam beberapa perkara ada berbagai pandangan. So, macam mana? Apa kita nak buat ya? Apakah kita ikut pandangan kelompok kita? Apakah kita ikut pandangan ustaz pilihan, pilihan kita? Apakah kita ikut Uh, penerangan ustazah favorite kita ataupun apakah kita hanya ikut apa yang kita telah biasa kita telah selesa dengannya ya yeah? tidak apabila berlaku perbezaan pandangan apa ya perintah Allah di sini kepada orang-orang yang beriman kembalikanlah ia kepada Allah dan rasulnya maknanya kita semak pandangan A pandangan B kita semak ada yang mana yang ada dalil Okey jika kedua-dua ada dalil kita baca apa dalil mereka ayat-ayatnya hadis-hadisnya baca ayat-ayat baca hadis dan kita pilih mana yang kita nampak paling kuat ya yang paling kuat pandangannya ini yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita orang-orang yang beriman saya bagi satu contoh saya bagi satu contoh baru-baru ni dalam bulan Ramadan okey Ha, ada seorang ustaz yang menerangkan dalam siaran radio jika pasangan suami isteri itu hendak melakukan hubungan seks ha, tapi nak elak apa nak elak hukum kafarat maka minum air terlebih dahulu batalkan puasa terlebih dahulu ha, kemudian boleh melakukan hubungan seks dengan itu tidak perlu hukum kafarat ya Ha jadi pandangan ini bukan pandangan dia saja memang ada beberapa yang lain juga yang bagi tahu ya. Sebenarnya ini adalah satu helah, satu helah yang nak menipu Allah ke kan nak menipu diri sendiri. Ha itu yang pertama. Yang keduanya ya sebanyak, sebagaimana yang saya telah terangkan dalam video aa, menyemak semula perkara-perkara yang membatalkan puasa, boleh rujuk ya dalam aa, YouTube channel saya. Perkara-perkara yang membatalkan puasa ni Ya, yes, sebab puasa itu dari sudut bahasa ialah menahan diri. Dari sudut syariat ialah menahan diri daripada makan, minum dan seks daripada fajar sehinggalah ke maghrib. Dia bukan menahan diri daripada makan dan minum. Sehingga apabila seseorang itu dia telah makan, dia telah minum sehingga dia boleh buat hukum hubung hubungan seks. Dia tidak demikian. Puasa itu ialah menahan diri, menahan diri daripada apa? Daripada makan, minum dan juga hubungan seks. Tapi sekarang ni, jika seseorang itu telah membatalkan puasanya ya, untuk buat hubungan seks, itu satu dosa besar kerana dia sengaja membatalkan puasa. Rasulullah SAW dalam perkara ini, bila adanya pasangan yang muda yang bercium-ciuman, okay, ataupun ada datang bertanya kepada Rasulullah, Rasulullah kata tak boleh, jangan. Tapi apabila orang yang telah berumur, datang bertanya boleh tak cium isterinya pada bulan Ramadan Rasulullah kata boleh lalu para sahabat berpandangan sesama mereka eh tadi kata boleh eh, maaf yang mula-mula tadi kata tak boleh sekarang kata boleh macam mana ni Lalu Rasulullah menjelaskan, yang tadi itu orang muda. Saya bimbang jika mereka saling berciuman akan terlanjur sehingga melakukan hubungan seks kerana tidak dapat mengawal nafsu. Adapun orang kedua yang bertanya itu ialah orang tua yang lebih dapat menga mengawal nafsunya sehingga jika mereka berciuman tidak akan menyebabkan sehingga terlanjur melakukan hubungan seks. Ha. Jadi daripada awal lagi Rasulullah menutup pintu-pintu daripada terlanjurnya melakukan hubungan seks pada siang Ramadan. Okay. Bukannya untuk kita minum air, sengaja minum air, sengaja buka puasa untuk melakukan hubungan seks. Okay, tapi sekarang ni ada timbul persoalan jika seseorang itu telah buka puasa, lalu melakukan hubungan seks, adakah dia kena hukuman tak? Hukuman membebaskan hamba hu ataupun berpuasa dua bulan berturut-turut atau? memberi makan 60 orang miskin. Ha okey. Sebenarnya dalam perkara ini memang ada perbezaan pandangan di kalangan para ulama. Ada yang kata kena bayar kafarat tersebut, ada yang kata tak payah. Ha sekarang ini kita ada perselisihan pandangan. Kita nak ikut pandangan yang mana? Kita nak ikut pandangan kelompok kita ke? Nak ikut pandangan ustaz favorite kita ke? Nak ikut pandangan yang apa yang kita telah pegang sebelum ni ke? Ataupun kita ikut apa yang Allah Subhanahu taala firmankan perintahkan fa in tanazatum fi syaiin jika kamu berselisihan berbantah-bantahan tentang sesuatu tentang sesuatu perkara farudduhu ila allahi wa rasuli maka kembalikanlah ia rujuklah perkara itu kepada Allah dan rasulnya. Okey dalam hal ini mari kita rujuk Oke, okay. ha, tentang hukum kafarah ni dalam Al-Quran tak ada tetapi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita rujuk hadis tersebut ya. Mari kita rujuk hadis tersebut. Hadis itu adalah sahih Muslim, hadis nombor 1870. Ya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, jaa'a rajulun ilannabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqala telah datang seorang lelaki kepada Nabi sallallahu wasallam lalu berkata Halaktu celakalah aku Halaktu ya Rasulullah celakalah aku wahai Rasulullah Qala Rasulullah bertanya wama ahlakak apakah yang menyebabkan kamu terasa kamu ni apa celakalah Qala berkata lelaki itu waqa'tu 'ala imra'ati fi ramadan aku telah berkesedudukan aku telah melakukan hubungan seks bersama isteri aku dalam bulan Ramadan qala rasulullah bertanya hal tajidu ma tu'tiku raqabatan apakah kamu memiliki hamba untuk dibebaskan ya yeah. Ha, seterusnya hadis tu. Okey, dia kata tidak. Lalu Rasulullah tanya lagi, apakah kamu mampu berpuasa dua bulan berturut-turut? Tidak. Apakah kamu mampu memberi makan 60 orang miskin? Dan begitu seterusnya. Tapi yang pentingnya di sini, lelaki tersebut datang kepada Rasulullah dan menerangkan, celakalah aku ni sebab aku telah melakukan hubungan seks dengan isteri aku pada bulan Ramadan. Rasulullah tak tanya pun, sebelum tu kamu dah buka puasa ke tidak? Rasulullah tak tanya pun. Sebelum tu asalnya hari itu kamu sedang puasa ke tidak? Ha, terus terus Rasulullah tanya tentang hukum kafarah. Apakah kamu dapat membebaskan seorang hamba? Ha, menunjukkan asalkan pada siang Ramadan, tak hubungan seks, memang kena kafarah. Regardless tak kisah sedang berpuasa ataupun tidak, telah buka puasa ataupun tidak. Ha, Okey. Satu lagi hadis sebagai contoh daripada Aisyah radhiyallahu anha. Okey, An Aisyah radhiyallahu anha annaha qalas bahwasanya dia berkata jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala telah datang seorang lelaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata ihtaraktu binasalah aku qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima okey bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa kenapa kamu berkata sedemikian Kala Berkata lelaki itu, "Fataini tu, tu imraati fi Ramadan nahara." Aku telah melakukan hubungan seks dengan isteri aku pada siang Ramadan. Okey. Sekali lagi selepas tu Rasulullah tak bertanya, "Kamu asalnya puasa ke tidak?" Rasulullah tidak bertanya, "Apakah kamu dah buka puasa atau tidak?" Tapi asalkan dia buat hubungan seks pada siang Ramadan, dia dikenakan hukuman kafarah. Ha jadi ini sebagai contoh, satu contoh saja. Bagaimana ada perselisihan pandangan di kalangan para ulama. Jika seseorang itu melakukan hubungan seks pada siang Ramadan dalam suasana dia berpuasa tak berpuasa, apakah kena kafarat ataupun tidak? Ha ada yang berkata kalau dia sedang berpuasa lalu dia buat hubungan seks maka kena kafarat. Kalau dia buka puasa baru buat hubungan seks tidak ada kafarat. Ha, okey. Tapi kalau kita rujuk hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan hukum kafarat ini, maka jelas bagi kita Rasulullah tak tanya langsung perkara itu. Asalkan buat hubungan seks pada siang Ramadan akan kena hukuman kafarat. Ya. Maka berdasarkan firman Allah Subhanahu taala tadi, kita pun apa mengembalikan perselisihan ini kepada Allah dan rasulnya dan kita pun mendapat jawapan bahawa asalkan buat hubungan seks pada siang Ramadan kena hukum kafarat ya bukan dah buka puasa ataupun tidak sebelum itu ha, ini sebagai contoh ha, demikian juga dalam perselisihan perselisihan yang lain kembalikanlah ia kepada Allah dan rasulnya okey semak kedua-dua pandangan tu apa hujah masing-masing apa dalil masing-masing baca betul-betul ya kadang-kadang kita ni tak biasa kita dah biasa dengan ustaz cerita. Yang ini halal yang ini haram. Kita tak biasa baca ayat Quran. Kita tak biasa baca hadis tentangnya. Maka sudah tiba masanya untuk kita biasakan diri dengan benda-benda ini. Apabila kita nak pergi ke masjid, ke surau untuk mendengar kuliah atau nak memilih kuliah di YouTube ke apa ke, pilih daripada penceramah. Pilih daripada ilmuwan yang apabila dia bercakap keluar ayat Quran, keluar hadis, keluar ayat Quran, keluar hadis. Sekali-sekala dia nak bercerita untuk menjadikan majlis ilmu dia tu menarik yang itu tak mengapa tapi elakkan jauhi okey para penceramah yang datang ke masjid ke surau ataupun youtube sembang kosong saja cerita saja kemudian mengikut ulama benda ni haram mengikut mazhab syafi'i benda ni makruh apa dalil tak ada apa ayat quran tak ada apa hadis tak ada Kadang-kadang keluar juga ayat Qurannya tu tapi tak bagi nombor ayat, nombor surah. Kita nak semak pun tak boleh. Ha itu sebagai contoh. Jadi biasakan diri dan insya-Allah kita akan biasa dengan Al-Quran dan hadis dan bila kita nak semak pandangan mana yang lebih betul, yang lebih kukuh, kita akan apa nak kata sudah biasa dengannya. Demikian juga apabila kita hendak membeli buku agama Ha, pastikan sebelum beli itu saya mak dulu ha, ni ayat Quran hadis banyak okey hadis-hadis pun ada rujukannya riwayat Bukhari riwayat Muslim apa begitu sehingga dengan itu kita yakin dengannya kita biasa dengannya ya yeah. jauhi buku-buku agama yang sekadar cerita nak cerita-cerita baca novel ha tadi pun nak hadiri majlis ilmu pastikan yang ilmiah kalau nak cerita-cerita tak apa dah habis kuliah tu duduk rumah nak tengok Netflix ke Astro ke silakan. Ya tapi pastikan kalau nak hadiri majlis ilmu pastikan ianya majlis ilmu bukan majlis sembang kosong. Baik. Apa lagi Allah firman selepas seterusnya? Okey, setelah Allah memerintahkan kita untuk mengembalikan perkara yang kita perselisihkan itu kepada Allah dan Rasulnya. Okey. Apa sambungan ayat selepas itu? Ah, ha, sambungan ini sangat penting sambungan itu Allah berfirman In kuntum tu'minu billahi wal yaumil akhir jika benar kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat ha yang ini sangat penting kenapa ya pertama sekali ini sebagai ukuran keimanan kita tadi pada permulaan ayat Allah telah berfirman ya ayyuhal lazina amanu dan setelah saya terangkan salah satu uh, tujuan di sebalik seruan tersebut ialah supaya orang-orang yang beriman memberi perhatian kepada ayat ini. Nah sekali lagi di sini Allah tekankan apa yang Allah sebut sebelum itu, iaitu untuk mengembalikan perselisihan kepada Allah dan rasulnya adalah satu petanda, adalah satu ukuran apakah benar iman seseorang itu kepada Allah dan hari akhirat. Kenapa ya sampai begitu sekali? Sebab perselisihan pendapat adalah sesuatu yang lumrah, sesuatu yang lazim. Tetapi bagaimana seseorang itu aa, mengurusi perselisihan pendapat tersebut? Apakah dia hanya akan mengikut kelompok yang dia selesa dengannya? Apakah dia hanya akan mengikut ustaz-ustazah yang menjadi kegemarannya ataupun apakah dia hendak ber aa, selesa comfort zone dengan apa yang setelah lama dia biasa amalkan? Atau dia hendak mengkaji Apakah dalil-dalil pandangan ini? Apakah dalil-dalil pandangan yang kedua? Ha, lalu dia menilai dengan adil. Ataupun kadang-kadang setengah orang tu dia memang, okey saya nak baca apakah hujah, apakah dalil pandangan A, saya akan baca apakah hujah dan dalil pandangan B. Tapi pandangan A ini pandangan kelompok dia. Pandangan A ini adalah pandangan ustaz favorite dia. Ataupun yang memang dia telah buat sekian lama. Lalu dia akan baca dengan penuh perhatian dan, ah, oh, mantap hujah ni, ha, oh, tengok tu dalil tu solid tu, macam mana nak dirobohkan ni ha, oh, memang pandangan A ni betul, kemudian dia baca pula pandangan B, tapi sebab dia dah selesa dengan A tu, dia baca pandangan B tidak secara adil tapi secara laju, ha ala, hmm, apa ni lemah-lemah, ha, okay. tak, tak boleh pakai so memang A, jadi dia tidak bersikap adil di situ Ya. Yeah? maka di hari akhirat kelak. Kenapa? Sebab Allah kata beriman kepada Allah dan hari akhirat. Kenapa ya? Sebab hari akhirat Allah akan bertanya dalam perselisihan pandangan antara A dengan B ini. Apakah sikap kamu terhadapnya? Apakah kamu telah hanya baca A dan setuju kerana itu kelompok kamu? Kerana itu ustaz favorite kamu? Kerana itu pandangan yang memang kamu telah selesa dengannya? Lalu kamu mengabaikan pandangan B sebab itu kelompok yang lain. Sebab kamu telah menduduhnya sekian-sekian-sekian ataupun sebagainya sebagainya padahal dalil-dalil dan hujah-hujah dalam pandangan B ini lebih kuat lebih ah, solid sebenarnya lebih tepat menuju kepada isu yang sedang dibicarakan ya sebab benda ini sangat lazim berlaku di mana apabila ada perselisihan pandangan telah dikemukakan hujah-hujah dalil seseorang itu dia nak juga pandangan yang lamanya itu dia kata ini juga yang kuat padahal bila dibaca tak ada apa sangat pun sekadar dalil-dalil yang bersifat umum pandangan B yang dia tidak setuju tu dia baca secara laju secara indah tak indah baca-baca je baca, hmm lemah tak ada apa pun ni ya lemah saja ni tak ada apa pun ya dia tidak berlaku adil di situ jadi rangkap ini sangat penting ya in kuntum jika benar kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat ya jadi sekali lagi saya mengajak diri saya dan juga para hadirin semua Apabila berlaku perselisihan pandangan bukan kembalinya kepada ulil amri bukan kembalikan kepada ustaz favorit kita tetapi kembalikannya kepada Allah dan rasulnya. Kemudian nilai dengan adil kerana jika benar kita beriman kepada Allah dan hari akhirat sebab Allah akan menilai perbuatan kita dalam menyimak, mengkaji pandangan yang ada, perselisihan pandangan yang ada. Kemudian pada hari akhirat kelak Allah Subhanahu Taala akan bertanya, okay, apakah kita telah melakukan, apakah kita telah lakukan, sebagaimana yang Allah firmankan, yang Allah perintahkan dalam ayat 59 surah An-Nisa ini. Zalika khairun, ya sedemikian itu apa yang Allah firman itu khairun wa ahsanu ta'wila. Yang sebaik-baiknya ialah yang terbaik dan sebaik-baiknya ta'wila. Okey, apa nak kata kesudahannya. Ya, demikianlah tafsiran ringkas ayat 59 surah An-Nisa. Dan permulaan tadi saya kata ianya membentuk metodologi ataupun manhaj kita dalam beragama. Macam mana itu ya? Manhaj kita, manhaj saya dan harapnya manhaj para pendengar, para penonton semua ialah ialah kita taat pada Allah dan Rasulullah dan Ulil Amri. Tetapi ketaatan kita kepada Allah dan Rasulullah adalah mutlak kepada ulil amri khasnya pada ulama khasnya pada para ustaz ustazah ialah dengan syarat ya apa yang kita taat itu selari dengan Allah dan rasulnya jika tidak selari kita jangan taat kita tangguhkan dulu kita tanya dulu ustaz tersebut bagaimana apa dalilnya apa hujahnya kemudiannya metodologi kita ialah dalam beragama ini kita mesti akan jumpa perbezaan pandangan apakah sikap kita terhadapnya apakah kita hanya aa, berpada, berpuas hati dengan kelompok kita hanya ikut pandangan ustaz favorite kita hanya ikut apa yang kita telah sekian lama selesa dengannya atau kita semak pandangan kedua-duanya itu dengan memberi fokus kepada dalil-dalil kedua-dua pandangan tersebut ayat Quran yang dikemukakan hadis-hadis yang kemukakan kemudian kita nilai mana yang paling kuat dan kita mengikuti dan berpegang kepada yang itu. Walaupun pandangan itu bukan daripada kelompok kita. Walaupun pandangan itu bukan daripada ustaz favorite kita. Walaupun pandangan itu macam, ish, takkanlah selama ni 30-40 tahun aku dah buat benda salah. Kan? Ha, tapi macam betul pula yang itu tu. tu aku selama ni buat macam mana? Ha, jadi kita menilai diri kita sendiri. Ha, ya. Yeah? Dan ini adalah ciri-ciri orang-orang yang in kuntum tu'minu nabilah wal yaumil akhir. Jika benar kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat. Itu metodologi agama kita. Jadi moga-moga berdasarkan ayat 59 surah An-Nisa ini, kita ada satu metodologi, satu manhaj yang jelas ya, yeah? dalam ber, berhadapan dengan perbezaan pandangan dalam urusan agama. Jadi sehingga situ saja. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.